Beda. Headshot. Kill you. Double kill. Excellent. Alah, aduh. Lebih-lebih. Lebih kita. Dekat truck, truck kanan. Truck kanan. Satu je. Objective failed. Double kill. Headshot. Ultra kill. Gas out. Gas. Flag captured. Dia top low, top low, top low. Ah, bidu HP je. Kiri, kiri. Eh, kanan, kanan. Body aku mah. Tenang satu lah. Eh, body. Satu lagi, satu lagi. Body, body, body. Degi tengah, degi tengah. Degi tengah. Kanan degi tengah. Tengah kiri. Di babi jauh saya tadi. Mati dia.
Dua mid lobby. Satu lagi. Flag kita taken lah. Ada member kat bawah. Flag captured. Satu, dua, bawah, dua. Flag tadi bawah. Flag return. Nice. Dua. Nak ambil flag lah. Lobby kita. Flag datang. Datang. Tak. Ada dekat top kiri lagi. Ayo flip lah. Victorious.